Assalamualaikum. Hari ni saya nak ke Acu Healing di Setia Alam. Tak tahu kenapa tiba tengah kayuh basikal, saya punya apa punggung sebelah kanan ni dia macam tertarik lah. Dia punya sakit, ya Allah Tuhan yang tahu. So sekarang nak bawa kereta pun saya terpaksa bawa sengkat dan sengit macam ni. Sebab kadang sengit macam ni. So benda ni dah seminggu dah, seminggu lebih rasanya. So tak tahan sangat. Bila tidur dia rasa sengal, dia rasa berdenyut. So nak naik tangga pun tak boleh, solat pun tak boleh, tak sepakai kursi. So hari ni saya mandiri ke Acu Healing sebab member recommend. Linda pun pernah pergi sana. Dia recommend saya kat sana, dia kata bagus. So insyaAllah saya pergi cuba. Tak tahan dah, sampai tak syuting. Cari yang mana mulanya dulu. Tapi rasanya sebelum abang main basikal, abang memang dah sakit bila bawa kereta. Macam ni rasa macam kepas tau. Lepas tu abang terpaksa bawa kereta macam ni. Tapi abang bawa bodoh lah. Main basikal pula. Lepas main basikal baru dia makin sakit. Kat tengah ni sakit? Tak ada? Sikit. Sakit sikit. Tak. Okey, abang duduk macam ni, ada rasa macam ada beban kat sini kan? Tapi bila abang nak bangun ni, bila abang tolak ni, dah tangkap. Sini. Dah tangkap. Dah tangkap sini.